lari kayak lari. Tadi buang jauh kan. Tarik tu tarik perambut. Tarik tarik perambut. Ah, wei wei. Lepas tadi tu. Tadi. Ah, mai. Angkat sini, angkat sini. Angkat sini tu, cepat. Hey. Angkat sini tu. Ah, tangkap sini buka. Pakai upai apa? Udang. Boleh jatuh ni. Tarik sini, tarik sini. Tarik nah, tarik nah. Nah sini. Yeay. Walau eh.